Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berbahagia Ketua Pergerakan Puteri AMNO Malaysia, Yang berbahagia Naib Ketua Pergerakan Puteri AMNO Malaysia, Yang berbahagia para pegawai Pergerakan Puteri AMNO Malaysia, Yang berbahagia barisan exco Pergerakan Puteri AMNO Malaysia, wakil-wakil ahli majlis Tertinggi AMNO. Yang berbahagia Ketua Pergerakan Puteri UMNO Negeri-Negeri, Wakil Mahasiswi, para pemahati yang berada di dalam dan juga di luar Dewan, para perwakilan, puan-puan dan saudara-saudari yang saya hormati sekalian. Para perwakilan yang saya hormati, terlebih dahulu marilah saya sama-sama kita melafazkan rasa syukur dan tulus dan mendalam kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izinnya ke atas keberlangsungan pertemuan kita pada hari ini. Semoga pertemuan kita pada hari ini memberi manfaat dan kebaikan kepada semua. Sebelum itu, sebab ramai tak kenal saya, saya percaya sebab lain itu semua wakil daripada perwakilan. Saya adalah wakil daripada mahasiswi. Okay, izinkan saya untuk memperkenalkan diri. Saya Puteri Nurul Fatiha binti Abdul Rahim yang berumur 25 tahun. Saya merupakan seorang pelajar PhD Science Nanokomposit oh. di UiTM Shah Alam. Saya pasti ramai di dalam dewan ni tak berapa familiar dengan apa bidang yang saya ceburi ini. Secara ringkasnya Bidang saya merangkumi pelbagai aspek termasuk kejuruteraan, sains, material dan sebagainya. Untuk mengalok makluman semua, saya juga merupakan ahli Puteri Amno Cawangan Seri Delima bahagian Batu. Okay. Oh, Sarah Petra. Okay. Berdirinya saya di sini adalah mewakili suara mahasiswi. Setinggi-tinggi penghargaan saya ucapkan kepada Datuk Along yang telah memberi ruang kepada saya untuk berucap dan berkongsi sedikit sebanyak luahan permasalahan dalam kalangan mahasiswi pada hari ini. Kekanda Puteri UMNO sekalian, isu pertama yang ingin saya ketengahkan pada hari ini adalah pemerkasaan golongan wanita dalam pelbagai sudut baik di peringkat universiti, kerajaan, sektor swasta, bidang politik dan banyak lagi. Melalui laporan penemuan utama Banci pada tahun 2020 yang telah dilaporkan oleh mantan Perdana Menteri kita Datuk Ismail Sabri, Datuk Seri Ismail Sabri, maaf. Seramai 52.3% penduduk di Malaysia adalah lelaki manakala 47.7% adalah wanita dengan nisbah 110 adalah lelaki dan 100 pula wanita. Namun statistik terkini dilaporkan oleh Kementerian Pengajian Tinggi menunjukkan bahawa jumlah bilangan mahasiswi sahaja di Universiti Pendidikan Tinggi Awam ialah 61% merangkumi daripada jumlah keseluruhan kemasukan pelajar di universiti awam manakala di uh, universiti sektor swasta pula universiti swasta 53% di pengajian tinggi swasta. Kenapa saya nyatakan tadi uh, statistik tadi adalah kerana di Malaysia terdapat pelbagai jenis sekolah khas yang disediakan khusus untuk pelajar perempuan bermula dari peringkat rendah dan juga hingga ke peringkat menengah seperti sekolah kebangsaan perempuan, sekolah konven dan sekolah berasrama penuh serta banyak lagi di dalam setiap negeri. Inisiatif ini harus diterjemahkan secara nyata mengekalkan pucuk kepimpinan yang telah dilatih sejak kecil lagi. Saya sertakan dengan firman Allah daripada surah An-Naw ayat 97. Barang siapa yang beramal soleh lelaki atau perempuan sedang dia adalah seorang mukmin maka kami hidupkan dia dengan kehidupan yang lebih baik dan akan kami beri pahala yang lebih baik dari apa yang mereka lakukan. Ayat tersebut jelas meletakkan kedudukan atau martabat lelaki dan perempuan adalah sama di sisi Tuhan. Persepsi daripada Belaina Jantina tentang kebolehan wanita untuk memimpin menjadi aspek utama kurangnya keyakinan diri oleh mahasiswi untuk memimpin. Seperti stereotip, kerja kesetiausahaan, pentadbiran, pengurusan dan sebagainya hanyalah untuk perempuan menjadikan posisi dan kedudukan mahasiswi di universiti untuk menjadi ketua atau memimpin jawatan besar amatlah sukar. Oleh itu, penubuhan universiti has ini uh, akan dapat memberi peluang kepada mahasiswa untuk menjadi pemimpin dan mengisi jawatan tertinggi di universiti. Sebab macam saya dah berbincang dengan gerakan mahasiswa yang lain, kita boleh tengok dekat barisan depan ni. Kita semua wakil gerakan mahasiswa. Kami telah berbincang bahawa um, ada banyak persepsi dan juga stereotip daripada pelbagai um, sudut daripada pihak berlainan jantina untuk kami memimpin terutama sekali di, di atas jawatan besar lah. So, jadi macam saya cakap tadi, ada keusti, uh, posisi kesetiausahaan, pentadbiran memang sentiasa dipenuhi oleh wanita sahaja. Malakala yang menjadi empty seperti pengerusi dan sebagainya tidak dipenuhi oleh wanita. Katanya macam kita tak boleh memimpin. Betul ke? Betul saya saya yakin dengan semua kat dalam ni dan semua wakil mahasiswi juga tahu yang kita semua berkemampuan untuk memimpin terutama di golongan eh, di peringkat atasan. Justeru itu saya ingin memperjuangkan saranan kerajaan dengan uh, kerjasama Kementerian per Pengajian Tinggi untuk menubuhkan universiti khas buat wanita di pertama di Malaysia. Tahukah anda Negara Bangladesh merupakan negara dunia ketiga pun telah ada universiti khas untuk untuk wanita. Macam negara jiran seperti Indonesia dan juga Filipina juga ada universiti perempuan. Apatah lagi negara maju seperti Korea, Afrika Utara dan juga China. Ditubuhkan di setiap negeri dan dalam negara sebut ada universiti perempuan. Sidang perwakilan yang saya hormati sekalian, Setelah saya um, dah memberi uh, memberi poin saya yang pertama tu untuk kita meng, memperkasakan newsiti khas sebab wanita saya ingin memperkasakan kedua uh, poin yang kedua saya bagi tahu lebih lebih lanjutlah untuk uh, precisely kami uh, adalah suatu keadaan fisiologi yang tetap dan teratur ia dialami oleh wanita yang berada dalam lingkungan lingkungan umur yang berupaya untuk mengandung Hal ini tidak asing lagi bagi wanita yang sihat dan berlaku berbeza dari seorang wanita dengan wanita yang lain. Kemiskinan haid. Kemiskinan haid dalam kalangan mahasiswi perlulah diambil berat. Saya telah berkongsi dengan ahli saya yang lain dan mengetengahkan isu ini untuk kebaikan mahasiswi yang akan datang agar uh, generasi muda dapat dipelihara pada masa akan datang. Susulan usaha kerajaan dan agensi lain melalui program pemberian tuala wanita iaitu program Seri dengan kerjasama LPPKN telah menjalankan kempen go uh, kepada golongan sasar seperti orang asli B40 dan mereka yang tidak berkemampuan. Akan tetapi masalah haid dalam kalangan kecil mahasiswa mahasiswi di UiTM eh, maaf kalangan kecil mahasiswi di universiti tidak dipandang enteng kerana ada di antara golongan kecil ini sanggup mengambil risiko. Um, semua akak-akak kat sini tahu tak yang ada golongan kecil di mahasiswi di universiti sampai sanggup mengambil uh, pil tahan sakit iaitu panadol untuk mengurangkan pengeluaran darah haid. Ada yang tahu tak? Ha jadi kami dah berbincang dan mengikut pengalaman sendiri, memang ada rakan-rakan kami mahasiswi yang sanggup mengambil pil panadol untuk mengurangkan dan memberhentikan pengeluaran darah haid kerana tidak mempunyai kewangan yang cukup untuk membeli tuala wanita. Masalah kewangan pelajar menjadi salah satu faktor utama kepada perkara ini terjadi. Pelajar perempuan menggunakan wang yang ada untuk membeli makan yang ruji Berbanding terpaksa menggunakannya untuk membeli pembelian tuala wanita. Tambahan pula, kurangnya pendedahan awal tentang kepentingan tuala wanita juga menjadi penyebab perkara ini terjadi. Apabila bercakap tentang kemiskinan haid, perkara yang perlu sidang perwakilan semua tahu bukanlah hanya soal pembelian tuala wanita itu sendiri. Perkara yang menjadi isunya adalah tetap kepada yang saya ingin tekankan mengenai pendidikan penjagaan kebersihan diri. Oleh itu, apabila adanya kesedaran mengenai betapa pentingnya penjagaan perihal dalaman wanita, maka secara tidak langsung perkara tersebut akan menjadikan kita lebih sedar dengan keutamaan pembelian tuala wanita berbanding perkara-perkara yang lain seperti alat solek dan sebagainya. Para perwakilan yang saya hormati sekalian, tahukah kakak putri-putri sekalian bahawa di antara usaha yang telah dilakukan kerajaan bagi menangani isu ini secara proaktif adalah melalui program yang saya telah nyatakan sebelum tadi, program seri hasil kerjasama LPPPKN dan juga Kotex, Kotex yang pet kita tu, dengan pemberian kit seri iaitu kit kebersihan. Ia merupakan model pembelajaran gamifikasi yang membolehkan remaja perempuan belajar tentang skill tentang akil balil, kebersihan haid, kesihatan mental dan juga positifan badan dengan secara interaktif dan menyeronokkan secara percuma. Macam tadi ada perwakilan yang saya uh, dengar tadi ada bagi tahu pasal kesihatan mental juga penting dalam kalangan orang muda. Jadi bila kita ada uh, pendedahan ilmu tentang kebersihan diri ini, kita boleh menjaga juga dalam masa yang sama ialah kesihatan mental mahasiswi. Di sini, saya ingin mencadangkan kepada Dato' Along dan seluruh Pergerakan Puteri UMNO Malaysia untuk memperluaskan pendidikan ini ke peringkat akar Umbi Puteri UMNO Malaysia itu sendiri. Seperti yang kita tahu, Puteri UMNO Malaysia adalah sebuah entiti politik uh, yang dekat dengan akar umbi. Maka dengan itu saya yakin bahawa Puteri UMNO lah wardah yang sesuai untuk digerakkan di peringkat akar umbi dengan memberi kesedaran dalam keluarga Puteri UMNO itu sendiri. Dan seterusnya bolehlah pergi melalui NGO dan mana-mana badan keberkempetingan mengambil peluang untuk mengadakan kempen dan bergerak aktif berjumpa dengan adik-adik seperti kami dalam masa yang sama menjadi ejen untuk menjadi telinga dan juga mata golongan wanita. Tambahan pula, secara tidak langsung, hal ini dapat memberi peluang kepada Puteri AMNO untuk merekrut mereka sejak bangku sekolah lagi. So macam uh, mahasiswi yang lain, kita boleh ada pendedahan tentang uh, untuk join Puteri AMNO. Jadi bila kita dah ada kempen macam ni, pihak Puteri AMNO bolehlah uh, mendekatkan diri untuk merikut pelajar daripada bangku sekolah lagi. Oleh itu, saya menyeru pihak berkenaan untuk memberi peluang dan juga kajian terperinci kepada golongan mahasiswi yang berasa takut dan juga segan untuk berkongsi isu ini melalui pendekatan yang lebih meluas di peringkat universiti dan mempunyai kadar kemiskinan yang tinggi. Bertitik tolak daripada semua kenyataan yang saya kongsikan sebentar tadi, mahasiswi inginkan hak dan juga peluang untuk bersuara, didengar, memimpin dan juga dihormati. Sebagai penghias bicara akhir, saya sertakan serangkap pantun. Makan sambal rasanya pedas, minum air sejuk jadi penawarnya. Wanita moden harus cerdas agar boleh mendidik keturunannya. Sekian terima kasih.